tanag di mama kay Latino. Umabaligan na po lumamit. Umagang mamadaan na. Ebe, mamiyedin ko at mamiyedin na lesi. Niratat, niratay, janatawat, metawada ko na jiwitya, anagatya, niramanay kriyaman sa dahil. Purabada po miniyang kete din niya na kama. Bali piliwan na tanaka na may hiti ita at yating na pagodak kiti. Atra may hiti, mamamiyan ni, may prayatne dara po miniyang kete din niya sakka. May kasarta karagat miniyang kete din niya kama hiti. Ebe, adapit sa arta karagat niya awasta ako yun. Api may bihesa dirga kalat ni si dara po nis. Te sihine dirga kalat ni si deka po nis. Awalad walat, duskarata walat. Isal lesa muna di po nis. Mami di sa palang turagan ni pasal. O-level, A-level karagat mami di sa palang turagan ni dasang sa suwa tedi. Aurdu tisaya. May aurdu tisaya, api monatarang hilat pimata muna dunga. Monatarang vedana wanta muna dunga. Monatarang duskarata wanta muna dunga. Monatarang awalad wanta. Mereka tarik nanti api alang itu. Api dekat sabdu aman awak tu bun. Api asidrip tapi matri bumi itu menanam tu api dakimin tu bun. Api asidrip tapi rata jenat awal sidu ni biasa api dakimin tu bun. Api tu biasa ni binas kiri masan dah. Sabdu aman awak tu berdekat. Dasar kagana awak api sih ni ada kalah. Sih ni sah tak kerana masa yang dah lehan ringin. Insa mek itu tahu dengan kalaman akar ni kalah. Jenat awak ke jiwiti. Mee tiada tening anggalak kat jatuh berpin nanti bun. Mee arti ke mee vidya tak istawa kerana min selamulik. Mula sesiapa kalau mana kerjakan ni, itu ni yang kami arti ke deh perubatan yang ketika kerjakan ni, merata usaha semua raja buat apa kerana, ek bererun abiyogya, begitan ni ek, ini perubatan yang melangkah bumi itu terak ni balapan. Itu mah itu nama loko desa pan ni, selak itu sahaja orang bandung mana perubatan yang buat ni perubatan pasti.